hasil daripada postmortem petang tadi menyisahkan bahawa apa yang diandaikan pada peringkat awal itu disahkan oleh hasil postmortem itulah, yang mana Ketua Polis Negeri Selangor cakap ada kesan jeruk dan sebagainya. Okay, so pihak kami turun petang ini untuk merencana operasi seterusnya lah untuk mengesan suspek yang berkemungkinan yalah, kita tak tahu siapa lagi buat masa ni, masih terlalu awal. Kita merangka beberapa strategi dan apa yang kita boleh rumuskan daripada postmortem dan juga usaha pencarian yang telah dilakukan oleh pihak IPD Talian Jaya bersama dengan masyarakat setempat selama 2 hari dan telah melalui tempat yang sama, tidak bertemu pun dengan mangsa, tapi ditemui kemudian pada hari yang hampir hari yang ketiga kan? Hari yang kedua lewat malam ya. So, mengambil daripada situ, kita boleh merumuskan bahawa mangsa tidak mati di tempat kejadian. Mangsa mungkin mati di tempat lain, diletakkan di situ ya. Ini juga mengambil beberapa indikator daripada hasil postmortem.